rangka ke kuda oningnya. Okey, sini pakai beket dekat tiang kayu, pakai paku konkrit. Ini bukan skrus channel. Ini pakai paku lah, 2 biji dekat kayu. Ini kat kayu pakai paku konkrit. Ini pakai skrus channel kat skrus channel. Awal ni kat sini kena pasang tiang sampai bawah. Tiang tu ikat dekat staging ni, ikat kat staging. Angkat tu tiang, lepas tu baru boleh buat level pattern ikut bumbu lama. Lepas dah pasang semua, baru boleh buang tiang. Sini kat simen dinding pakai paku konkrit. Kat lekat L dekat si jenis pakai skrus si jenis lah. Hak atas tu korek selubang nak bagi support tiang tu. Bintang eh, sangkut selubang tu. Sini ada satu kuda. Sini ada satu lagi kuda. Ini sama agak kat konkrit, paku konkrit dekat si channel, skru si channel dan guna L. Ada satu lagi support. Kat sini tiang kayu pakai paku konkrit. Sini pakai si channel ni L, L bracket. Ini bersama kat tiang kayu pakai paku konkrit, kat bracket sama dengan si channel pakai